Ha, itu macam tak ikhlas je, dek. Tahulah lapar. Makan apa, dek? Ha? Sup. Bawa ayam. Panas, Ais. Tiup. Macam itulah anak saya kalau makan Maggi. Kalau makan nasi, berperang. Kami belum. Kursi tu koyak kucing punya kerja. Kita ada kucing, kue tu satu hilang, satu mana? Mati. Table. Mana table? Apa? Kursi tu lah kucing punya kerja. Dua table, satu yang putih, apa? Chocolate yang putih kan? Itu hilang kan? Dah lama dah. Dah belah. Nah, tu yang apa, kucing tu apa? Warna apa? Warna apa tu tak warna biru sikit. Lepas tu dia mati table. Dah apa lotan tu dah situ. Adik makan apa, dek? Mi. Mi apa? Mi detan. Mi sup. Maggi kari. Obat di situ, obat di mi sup. Serah. Kalau Maggi lah. Hai. Cuba makan nasi macam tu kan, best? Nope. Kalau ayam, tak. Kepedasan. Ais. Sup. Dapat ais. T.O. T.O. Ais lah. Apa? Makan lagi. Tunggu ni. Makan apa? Apa benda? Tak pandai apa. Dah makan banyak baru cakap tak pandai. Kalau makan pergi masing-masing pandai. Oh, baik nak air mata pun tak air teo. Kenapa? Air mata lah itu tak. Pergi ambil. Kalau makan Maggi berjilat-jilat. Cuba makan nasi. Drama. Kalau mi doi. Like, comment, subscribe. Terima kasih sudi menonton video di Purna Family Channel. Jangan lupa subscribe, tekan lonceng. Subscribe itu gratis.